Boleh tak lepas binatang peliharaan dan menyusahkan orang ramai? Jawabnya, bela binatang harus. Lepas binatang pun harus. Bila haram kalau memudaratkan orang lain. Okey. Jadi asalnya lepas lembu, lepas ayam, lepas itik, lepas kambing harus. Bila datang haram, jika kita lepas susah orang, haram lepas. Dah yang kata harus tadi, kalau kita lepas lembu tak susah orang. Lembu kita 100 ekor tak jalan tengah jalan, orang tak tepuk. Kok tepi sama. Ijal jalan merah putih. Tak masuk kebun orang, makan rupuk pun dalam rupuk tanah kerajaan dia lalara. Kalau nak berok kucing, balik berok jambang rumah. Kalau ada lembu gitu, harus lepas. Tapi kalau lembu dia kita lepas jadi merosakkan rumah orang, berok dalam tanah, tak kubur, makan harta benda orang, haram lepas. Kaedah kita, ad-dararu yuzalu, ndaklah kita sekat kemudaratan yang berlaku, jangan ui binatang kita tubik. Dan tuan binatang, la darara wala dirara. Tak boleh mengadakan kemudaratan dalam masyarakat. Faham? Soalan seterusnya.